Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang berhormat Haji Ahmad Amzad telah menyerah cadangan Husam Musa untuk mewujudkan Jabatan Pembangunan Persekutuan atau JPP versi PH. Pandangan saya, Husam Musa ni dia sedang cari jawatan untuk diri dia sendiri. Itu pandangan saya. Barangkali dia terkilan. Tiba-tiba pengurusi Amanah Terengganu, Datuk Raja Baharin yang dapat jadi Timbalan Menteri, dia tak dapat apa-apa. Itu pandangan saya. Datuk Husam, dia tak ada Datuk dah sekarang ni. Kalau dia nak Datuk, sepatutnya dia tunjuk kesetiaan dia kepada negeri. Kalau dia teguh mengambil sikap yang sama seperti kezaliman yang pernah dilakukan oleh Barisan Nasional, sebenarnya dia menyanggah perjuangan dia sendiri. Datuk Husam Musa dulu pernah lantang bercakap tentang kezaliman Barisan Nasional menubuhkan JPP, menyalurkan peruntukan melalui saluran yang tak sepatutnya, mewujudkan kerajaan di dalam kerajaan. Ini di Terengganu pernah berlaku dulu. Di peringkat negeri Terengganu, ketika kita memperjuangkan royalti, kita tubuhkan R Terengganu. Kelantan pun ada R Kelantan. Dan kita bekerjasama rapat ketika itu, sama-sama memperjuangkan isu berkait dengan royalti petroleum yang merupakan hak negeri. Kita bercakap tentang akta, kita bercakap dengan banyak pihak pada ketika itu, selari bersama masa itu melibatkan hatta ada dari kalangan parti politik daripada UMNO Barisan Nasional pun bersetuju dengan apa yang kita perjuangkan, seperti Tengku Ghazali Hamzah, dan malah tak salah saya Wakil Ketua ketika itu Tan Sri Anwar Musa pun menyokong. Tiba-tiba semata-mata kerana dapat jadi kerajaan pusat, mahu mengulangi sikap yang sama seperti Barisan Nasional dulu. Apa ni? Jadi saya minta supaya kalau boleh, janganlah ditimbulkan lagi. Kita bercakap tentang Malaysia baru. Seruan yang diberi kepada rakyat, marilah sama-sama bina kembali negara. Ini bukan bina kembali negara. Ini kita kembali kepada sistem yang asal. Tak betul. BN 2.0. Jadi seolah-olah, jadi saya rasa ini adalah sesuatu yang tidak sepatutnya timbul daripada seorang pemimpin yang seperti Husam. Tolong sekurang-kurangnya sisa-sisa penghormatan rakyat, khususnya di Kelantan yang masih ada pada beliau, jangan terhapus terus dikarenakan oleh kenyataan-kenyataan seperti ini. Beliau sepatutnya membantu perjuangan rakyat Kelantan, bantu apa yang cuba dibawa oleh kepimpinan daripada Kelantan untuk bawa ke Kelantan, bukannya dengan menyusahkan sehingga akhir sekali menggagalkan usaha kita menyatupadukan rakyat, membentuk hubungan kerja yang baik antara negeri dan juga pusat. Cadangan Husam ini bertentangan dengan hasrat Perdana Menteri sendiri untuk menurut Yang Berhormat Dr. Ahmad Samsuri, Menteri Besar Terengganu. But I believe, giving my audience with the Prime Minister before, I talked to him privately for nearly 1 hour. Actually before I start open my mouth, when I was having a discussion with the Prime Minister, he specifically mentioned that the oil royalty will go back to the state coffers directly, not through any other agency. Before I start open my mouth, I think he knows what I'm going to ask, and that's very good. And before I left that day, I asked again, so that I can be very certain about it. Yeah. And he repeat the same thing. So as far as his principle is concerned, that's the main priority. It goes back to the state. Mm-hmm. Then we can do all the plannings and the spending, and then some meaningful distribution of the oil royalty to the people. Dr. Ahmad Samsuri menegaskan bahawa kerajaan perlu menghormati perjanjian yang telah termeterai di antara kerajaan negeri dan pusat berkenaan pemberian royalty. As far as the percentage is concerned, we have to honor the agreement. We go back to the agreement, okay. Which is 5% of the gross production, revenue.
it goes back to the original agreement that been signed. Okay. And I believe they have to, and they will honor that 5% from gross production. Oh, you believe they will? I believe okay. They should. They should and they will. Sekian laporan dari saya, Khairul Bazli, untuk TV PAS.